التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismail mana? Macam tak cukup airnya nih. Galal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin Allahumma. Okay, sambung di dalam bab adab-adab ke masjid. Adab di dalam masjidnya? Adab masuk dalam masjid. Apabila engkau selesai membaca doa ini, nampak? Maka janganlah engkau sibuk kecuali hanya saja dengan menunaikan sembahyang yang fardu ataupun berzikir ataupun bertasbih ataupun membaca Al-Quran. Baik, kenapa Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala menyebutkan apabila kita selesai solat sunat solat sunat 2 rakaat dan selepas kita berdoa di solat sunat tahiyatul masjid ataupun solat sunat 2 rakaat, maka disuruh kita fokus untuk membaca Al-Quran, zikir dan sebagainya, kerana perkara itu akan membantu kekhusyukan kita di dalam solat. Perkara yang kita buat di luar solat, perkara itu akan membantu kita untuk memberi kekhusyukan di dalam solat. Kalau benda yang kita buat sebelum solat tu banyak benda dunia, maka benda dunia yang akan kita ingat di dalam solat. Macam kipas. Kipas yang sedang berputar sekarang ni, kalau kita matikan, dia tidak akan terus berhenti, kan? Dia akan pusing, kemudian baru berhenti. Macam tu juga kita. Bila kita lepas buat kerja dunia, tiba-tiba kita terus pergi sembahyang, insya-Allah bila kita angkat takbir, benda yang kita akan ingat ketika solat ialah benda dunia yang kita buat sebelum kita solat tu. Faham? Maka sebab tu ulama-ulama kita sarankan, khususnya Imam Ghazali yang kita baca kitabnya ini, sebelum melaksanakan solat, maka perbanyakkan zikir ataupun tasbih ataupun bacaan Al-Quran. Supaya apa? Supaya perkara ini akan membantu kekhusyukan kita di dalam solat. Benda itu yang akan kita ingat. Faham? Sebelum solat dia tasbih, dia zikir, dia baca Quran. Di dalam solatnya dia akan ingat benda yang dia tasbihkan, benda yang dia zikirkan dan benda yang dia bacakan ketika dia membaca Al-Quranul Karim. Dan apabila engkau mendengar panggilan azan di ketika itu, maka berhentilah dan berikanlah penumpuan untuk menjawab azan. Jadi sunnah kita mendengar azan ialah menjawab azan. Itu disebutkan dalam hadis Nabi SAW. Dalam Bukhari pun sebut, dalam Muslim pun sebut. Faham? Nabi bersabda apa? Idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulul muadzinu. Apabila kamu mendengar bunyi azan ataupun suara azan memanggil kepada kamu, maka kamu sebutlah perkara yang sama yang telah diucapkan oleh muazzin tadi. Maknanya kamu ikut dia. Idza sami'tumun nida, apabila kamu mendengar azan, faqulu mithla ma yaqul muazzin. Ucapkan perkara yang sama dengan apa yang muazzin sebutkan. Faham? Apabila muazzin mengatakan Allahu Akbar, maka jawab oleh, dia sebut situ apa? Olehmu kah? Oh, silaplah malam ni. Maka jawab olehmu seperti perkataannya jua, yaitu Allahu Akbar. Dan begitulah seterusnya engkau jawab kalimat azan itu, kecuali pada kalimat hayya 'alas salati dan hayya 'alal falah. Maka hendaklah engkau jawab dengan perkataan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Maksudnya apa ni? Maksudnya bukan kekuatan kita yang bawa kita kepada solat. Bukan daya upaya kita yang bawa kita kepada solat. Bukan mata kita yang bawa kita kepada solat ataupun ke masjid. Bukan kaki kita yang bawa kita ke
ke masjid. Hanya saja yang bawa kita ke masjid ialah Allah. Sebab itu walaupun kita berada dalam masjid sekalipun, bila mana kita mendengar azan hayya 'ala solah, tetap jawapan kita la haula wala quwata illa billahil aliyil. Walaupun sudah berada di dalam masjid. Faham ni? Maknanya apa? Maknanya mau datang masjid pun perlu kepada taufik dan juga hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu kita baca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dan apabila muadzin mengatakan as-salatu khairum minan naum di dalam sembahyang subuh, maka hendaklah engkau jawab dengan perkataan sadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Kalau tidak mampu baca panjang tu sampai wa bararta sahaja. Sadaqta wa bararta. Itu pun sudah memadai. Faham? Itu pun sudah memadai. Artinya apa? Sadaqta, engkau telah berkata benar. Wa bararta, dan engkau telah berbuat kebaikan. Wa ana ala dzalika minasyahidin, dan sesungguhnya aku bersaksi atas yang demikian itu. Kita bersaksi atas pengakuannya terhadap azannya dan kebaikan yang dia lakukan. Kebaikan apa? Apa makna sadaqta wa bararta? Engkau benar. Benar apa? Benar dari segi pengucapannya yang dia sebut daripada Allahu Akbar sampai la ilaha illallah. Faham? Itu ucapannya sadaqta. Engkau benar. Okey? Wa bararta, engkau telah berbuat kebaikan. Apa maksud wa bararta di situ? Kebaikan apa yang dia buat? Memanggil orang untuk sembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebaik-baik kebaikan. Perkara yang paling baik sekali ialah mengajak manusia kepada Allah. Faham? Wa ana ala dzalika minasyahidin, dan sesungguhnya aku bersaksi atas yang demikian itu. Dan apabila engkau mendengar iqamat, maka jawablah dengan seumpama yang diucapkan oleh muadzin, kecuali pada perkataan qad qamatis salatu. Artinya apa? Telah didirikan sembahyang, maka jawab olehmu dengan perkataan aqamahallahu wa adamaha madamatis samawatu wal ardu. Kalau tidak mampu baca panjang, sampai apa? Aqamahallahu wa adamaha. Sampai situ saja. Faham? Kalau tidak mampu baca panjang, baca sampai aqamahallahu wa adamaha. Maksudnya apa? Mudah-mudahan Allah mendirikannya, yakni mendirikan sembahyang, bukan Allah mendirikan sembahyang ni, maknanya Allah memberi kekuatan kepada kita untuk mengerjakan sembahyang dan mengekalkan sembahyang ini selama mana masih kekal langit dan bumi. Faham? Sebab itu disebutkan dalam hadis, la taqumus sa'ah hatta la yuqalu fil ardi Allahu Akbar. Itu hadis mana kau baca tu? Tidak akan berlaku hari kiamat apa? Sampailah tidak ada sudah orang yang menyebut nama Allah. Faham ni? Jadi ulama banyak tafsir hadis ni. Okey, banyak penafsiran terhadap hadis ini. Okey, kalau kita baca kitab fiqh, ada disebutkan bahawa bila sepatutnya kita bangun, kan kita duduk. Lepas kita solat apa semua kan kita duduk menunggu iqamat kan. Bila sepatutnya kita bangun untuk maju ke dalam saf. Itu pun dibincangkan di dalam kitab fiqh. Ada ulama sebutkan ketika lafaz Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, waktu tu kita sudah bangun. Faham? Ada juga dalam mazhab Syafi'i, apabila perkataan qad qamatis shalah dilaungkan, maka di situ kita berdiri. Faham? Di situ kita. Ada juga pandangan yang ketiga menyebutkan selesai sudah semuanya, baru berdiri menuju. Ini sunnahnya. Faham? Ini sunnahnya. Apabila engkau selesai menjawab azan, dia bagi contoh sini azan subuh, maka baca olehmu akan doa ini. Doa apa? Allahumma inni as'aluka 'inda huduri salatika wa aswati du'atika wa idbari laylika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wad darajatar rafi'ah
wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Ataupun doa yang kita baca selepas azan tu. Doa yang kita baca selepas azan, itulah doa yang kita baca juga selepas iqamat. Faham? Apa maksudnya? Ya Allah, aku memohon kepadamu ketika hadir waktu solatmu ini, dan ketika terdengarnya suara panggilanmu, dan ketika lenyapnya malam dan datangnya siang, supaya engkau memberikan kepada penghulu, kepada Nabi kami sallallahu alaihi wasallam akan wasilah, yakni jalan kebaikan dan kelebihan serta darjat yang tinggi, dan engkau kurniakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam maqam yang terpuji yang telah engkau janjikan kepadanya, wahai Tuhan kami yang maha pemurah daripada segala yang maha pemurah. Kenapa Nabi perlu didoakan? Sedangkan Nabi ini maksum dan pemegang kunci syurga. Kenapa dia perlu didoakan? Sebenarnya kita bukan mendoakan Nabi. Kesan daripada doa itu, atharnya kita akan dapat. Maksudnya manfaat daripada doa itu kita akan dapat. In ahsantum, apa dia punya Al-Quran ni? Apabila kamu melakukan kebaikan, maka kebaikan itu akan kembali kepada kamu. Tu ayat Al-Quran Al-Karim sebut. Maknanya apa? Bila mana kita mendoakan Nabi, perkara itu akan bertukar menjadi syafaat Nabi nanti di hari akhirat. Ini pun dikira sebagai solawat juga. Faham ni? Nah, sebab tu Nabi bagi tahu, aqrabakum minni yaumal qiyamati man aktsara salata alayya. Orang yang paling rapat dengan aku nanti di hari akhirat. Nah, Nabi tunjukkan tangannya. Nabi merapatkan dia punya jari sababah wal wusta. Nih, dua jari nih. Ini sababah, ini wusta. Nabi gabungkan begini. Aqrabakum minni yaumal qiyamati. Orang yang paling dekat dengan aku di hari akhirat nanti, man aktsara salata alayya. Orang yang paling banyak berselawat kepada aku. Dalam riwayat lain Nabi bagi tahu, aqrabakum minni yaumal qiyamati ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat denganku di hari akhirat ialah orang yang paling terbaik akhlaknya. Jadi dua tu. Tidak akan baik akhlak orang itu kalau dia tidak berselawat kepada Nabi. Faham? Apabila engkau mendengar azan sedangkan engkau di dalam keadaan sembahyang, maka sempurnakanlah sembahyangmu, kemudian jawablah azan seperti susunannya yang termaklum tadi. Maknanya lepas kita solat, jawab azan tadi. Pun tidak ada masalah. Sama juga macam ketika kita ambil wudu. Faham? Ketika kita ambil wudu, tiba-tiba azan kan? Jadi bila mau jawab tu, adakah ketika wudu ataupun selepas wudu? Jawab selepas wudu. Imran, hidup sini berlampu ni Imran. Belakang tu. Sian Ciasnawi. Betul lah, gelap tambah gelap. Okey. Okey, kemudian mana saya tadi? Apabila imam mulai takbiratul ihram. Dia begini. Kalau kita tengah solat pada rakaat yang pertama kan, sudah baca Al-Fatihah, sudah baca surah, tiba-tiba qomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa yang perlu dibuat? Jangan antum teruskan antum yang sembahyang. Batalkan sembahyang sunat, pergi sembahyang yang wajib. Sebab keutamaan di situ ialah yang wajib. Faham? Yang wajib mengatasi yang sunat. Jadi macam mana caranya ketika kita sedang membaca tu kan? Dengar bunyi azan, dengar bunyi qomat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Faham? Gitu. Jangan terus antum pergi depan. Faham? Haram keluar solat tanpa menghormati solat. Faham? Hukumnya adalah haram. Jadi mesti bagi salam tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baru antum faham? Tapi jangan pula nanti boro-boro. Faham? Sengaja bina imam hukumatnya, sengaja ditunggunya dulu. Bila sudah imam hukum, Allahu Akbar. Wah, paham? Supaya nanti apa? Supaya orang nampak, wih, kenapa dia begitu tuh? Oh, dia belajar nih. Paham nih ya? Jangan begitu Bro Jeb. Kalau dia sudah macam dekat ayat akhir udah tuh, dia perlu habiskan. Dia kena habiskan. Paham? Kalau sudah rakaat kedua, habiskan. Paham? Ini Ustaz cerita pada rakaat pertama yang dia belum rukuk lagi. Paham nih? Hatta kalau dia sudah rukuk pun sekali. Dia sudah rukuk, kemudian dia bangun, orang sudah qomat, khalas. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Paham nih? Tapi kalau sudah rakaat yang kedua, habiskan. Rakaat yang kedua tadi. Paham?
apabila imam mulai takbiratul ihrami dalam sembahyang fardu, dia khususkan di sini subuh, dia takhsiskan subuh, maka jangan engkau melakukan sesuatu kecuali mengikut perbuatannya sahaja. Paham? Itu disebutkan di dalam hadis, ju'ilal imamu liyutamma bihi. Dijadikan imam itu untuk diikuti. Tapi kena tengok juga, kalau yang salah jangan diikutlah. Okay? Maka jangan engkau melakukan sesuatu kecuali mengikut perbuatannya sahaja, dan sembahyanglah engkau seperti yang akan diterangkan kaifiat dan adab-adabnya sekejap lagi. Maknanya di dalam bab yang seterusnya nanti dia akan terangkan pasal adab-adab melaksanakan solat. Okay? Apabila engkau selesai sembahyang, maka baca olehmu, ini dia punya doa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ataupun Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna daraka daras salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Apa maksudnya? Ya Allah, berikanlah rahmat dan salam sejahtera ke atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ke atas keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, engkau sejahtera dan daripada engkau datang kesejahteraan, dan masukkanlah kami ke dalam negaramu, yakni syurga darul dia wa adkhilnal jannata daraka daras salam. Bertambah-tambah berketemu ya Allah, Tuhan yang maha memiliki segala kebesaran dan kemuliaan. Subhana rabbiyal aliyil a'la, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maksudnya, maha suci Tuhan yang maha tinggi dan juga yang maha agung. Ali dan juga a'la ni maknanya subhana rabbiyal aliyil a'la ni maksudnya, bukan yang maha tinggi yang maha agung ni. Maha suci Allah yang maha tinggi daripada segala yang tinggi. Faham? Okay? A'la ni yang tersangat, a'la tinggi, a'la tersangat tinggi. Jadi aliyul a'la yang tersangat. Macam kita kata az min kulli aziz, mana yang perkasa daripada segala yang perkasa. A'zam min kulli azim, yang maha agung daripada segala yang agung. Faham ni? Akbar min kulli kabir, yang maha besar daripada segala yang besar. Dia begitu. Okay, Rabbil aliyil a'la, mana yang maha tinggi daripada segala yang tinggi. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, wahdahu la syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Lahul mulku wa lahul hamdu, bagi Allah segala kerajaan, bagi Allah segala pujian. Yuhyi wa yumit, yang menghidupkan dan mematikan. Wa huwa hayyun la yamut, dia zat yang sentiasa hidup yang tidak ada matinya. Biyadihil khair, di tangannya semua kebaikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian la ilaha illallahu ahlul ni'ami wal fadli wa thana'il hasan. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Ini yang kita baca ketika takbir raya tu. Faham? Tiada Tuhan yang patut disembah dengan sebenar-benarnya melainkan hanya sahaja Allah. Tuhan yang sangat banyak nikmatnya dan kelebihannya, yang memiliki segala puji-pujian yang baik. Okay? Tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, dan kami tidak menyembah kecuali akan Dia. Dengan ikhlas kami beragama baginya walaupun dibenci oleh orang-orang kafir. Selepas itu, hendaklah engkau membaca doa yang singkat tetapi penuh makna. Faham? Jadi di dalam kitab ni memang doa-doa saya banyak. Faham? Sebab doa ni, kenapa dalam kitab-kitab tasawuf dibagi banyak-banyak doa? Sebab doa ni pengikat kita dengan Tuhan. Faham? Pengikat kita dengan Tuhan. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa ni senjatanya orang beriman. Faham ni? Macam apa namanya? Macam antum dengan antum punya kekasih.
Faham? Kalau tak dengar suaranya sehari, faham? Boleh jadi gila. Kan Asnawi? Kan? Kalau tak dengar suaranya satu hari boleh jadi gila. Kalau boleh 24 jam mau dengar suaranya. Betul? Telefon lah, tak cukup telefon. Apa lagi? Video call, tak cukup video call. Apa lagi? Video messenger, tak cukup video messenger. Google Meet. Faham? Semua sekali. Line. Semua sekali. Faham? Tak cukup semua tu. Okey? Sebab apa? Sebab dia sudah rasa syok berhubung dengan kekasihnya. Jadi, kemanisan seseorang yang ada hubungan dengan Allah hasil daripada doanya. Hasil daripada doanya. Kerana doa ini menjadi pengikat hubungan seseorang dengan Tuhannya. Faham ni? Begitu. Macam kisah Nabi Musa alaihissalam, di dalam kitab tafsir ada sebut kisah Nabi Musa alaihissalam dengar seorang lelaki yang berdoa. Lelaki itu berdoa, dia kata, "Ya Allah, mana engkau? Sini kau." Faham? Faham? Dan lelaki itu bukan tausuk. Faham? Lelaki itu bukan, walaupun bahasa yang Ustaz sebut ni macam begitu, tapi dia bukan tausuk. Dia zaman Bani Israel. Faham ni ya? Dia nak kata, "Ya Allah, kita ini," anda dah. Faham? Dia kata apa? Dia kata, "Ya Allah, di mana engkau?" Kata Allah, "Sini engkau wahai Allah. Datang kepadaku. Aku mau picit belakangmu." Ni dia kata, "Aku mau picit kakimu." Dia kata, "Aku mau urut kau punya tangan." Lelaki itu cakap dengan lelaki itu berdoa dengan Allah dan dia ucap benda tu. "Ya Allah, mana engkau, datang sini, aku mau picit kau, aku mau urut kau," dan sebagainya. Jadi Nabi Musa terus syirik. Faham? Yalah, sebab mentajsimkan kan? Dia kata. Syirik dia kata. Tajsim, menjisimkan Tuhan. Tiba-tiba, kan Nabi Musa ni boleh berkata-kata langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima kan? Jadi, ketika itu Allah beritahu kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, dia ni bukan berakidah aku ada badan. Dia ni bukan berakidah aku ada badan. Dia ni bukan berakidah aku ada kaki." Tapi cintanya kepada aku terlalu mendalam sehingga dia tidak sedar apa yang dia ucapkan. Macam orang yang macam orang minum arak, faham? Orang minum arak, lepas dia minum arak, dia tidak sedar pun apa dia cakap, faham? Sebab dia sudah jadi hilang akal dia, faham? Hilang akal dia. Dia tidak boleh berfikir dengan waras. Macam itulah orang yang terlampau asyik dengan Allah ni sehingga akan dia rasa apa? Dia tidak sedar sudah apa yang dia ucapkan. Faham? Man kana bitta'ati indallah qariban kana bainan nasi ghariban. Sesiapa yang kerana hubungannya semakin dekat dengan Allah, siapa yang kerana ketaatannya, amalannya semakin dekat dengan Allah, kana bainan nasi ghariban, nescaya dia akan asing di kalangan manusia. Faham? Maknanya apa? Maknanya dia tak mau bergaul dengan manusia. Faham? Manusia pun tak faham sudah dia punya tingkah laku. Sebab apa? Sebab dia sudah asyik dengan Tuhan. Faham? Sebab tu kata para ulama, andai kata apa ni Laila Majnun? Antum tahu Laila Majnun? Kan? Andai kata Laila masih hidup dan si Majnun tu pun masih hidup, faham? Dan si Majnun tu guna Facebook, okey? Nescaya setiap saat postnya akan post tentang Laila. Faham? Kalau si Majnun tu masih hidup sekarang, nescaya semua status WhatsApp-nya, status Facebook-nya, status macam-macamnya semua tentang Laila. Nah, sebab apa? Sebab cintanya. Sehingga akan kata para ulama, kalau begitu mana pencinta-pencinta Nabi? Mana muhibbin-muhibbin yang mengaku cinta Nabi? Tak ada pun tulis status tentang Nabi. Tak ada pun tulis status tentang Rasulullah. Inikah bukti kamu cinta kepada Nabi? Faham? Kalau Majnun tu masih hidup, 24 jam dia punya status semua tentang Laila. Sebab cintanya kepada Laila. Jadi antum yang kata muhibbin kan? Nurus Syabab. Wah, cinta dengan Nabi. 24 jam sepatutnya status kita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu, okey? Kemudian jadi dia ada banyak doa, semua tentang doa. Selepas ini hendaklah engkau membaca doa yang singkat tetapi penuh makna. Okey, singkat tetapi penuh makna. Kalau dalam hadis disebut sebagai jawami'ul kalim.
Nabi bersabda, utitu bi jawami'il kalim. Aku diutus dengan jawami'al kalim. Apa dia jawami'al kalim? Perkataan yang singkat tapi maknanya besar, luas. Sama macam ini ya. Doa yang singkat tapi maknanya apa? Penuh, maknanya luas. Yaitu doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Nama Aisyah radhiyallahu anha ada Siti tak? Tapi kenapa dia disebut Siti di sini? Singkatan untuk Sayyidatina siapa ajar? Bukan, paham? Dia begini. Ulama sebut orang-orang zaman dulu kalau perempuan tu penuh dengan kemuliaan, mau menunjukkan kemuliaan wanita tu, dia letak dengan nama Siti. Dia letak dengan nama Siti. Maknanya wanita ini penuh dengan kesopanan, penuh dengan kelembutan, penuh dengan kebaikan. Jadi penghormatan di tanah Melayu bagi mereka yang bernama Siti begitu. Paham? Anak perempuan lahir dinamakan Siti. Supaya apa? Supaya nanti besar berakhlak, bersopan santun, baik dan sebagainya. Jadi dinisbahkan kepada Sayyidatina Aisyah. Kemuliaan yang kita sebut di Nusantara dipakaikan untuk Sayyidatina Aisyah. Tidak ada masalah. Paham? Boleh. Bukan singkatan Sayyidatina, bukan. Paham? Apa yang Nabi ajarkan kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha? Doa dia, Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhum wa ma lam a'lam. Kalau antum jadi imam, tukarkan huruf alif tu kepada huruf nun. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Okay? Wa a'udzu bika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Wa as'alukal jannata wa ma yuqarrabu ilaiha min gaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqadin wa a'udzu bika minan nari wa ma yuqarrabu ilaiha min gaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqadin wa as'aluka min khairi ma salaka minhu 'abduka wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa a'udzu bika min syarri ma sta'adza laka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi. Nah, ini setiap kali doa kita, apa sahaja kita punya doa, seelok-eloknya akhiri dengan doa ini. Yang bagian perenggan bawah tu. Yang wa as'aluka min khairi ma sa'alaka tu. Ada jumpa? Okey? Itu. Akhiri kita punya doa dengan itu. Nanti kita nampak kenapa. Okey. Dia kata apa? Ya Allah, aku memohon kepadamu akan segala kebaikan di negeri dunia dan juga negeri akhirat. Sama ada yang aku ketahui maupun yang tidak aku ketahui. Dan aku berlindung denganmu daripada segala kejahatan di dunia dan akhirat. Sama ada yang aku ketahui maupun yang aku tidak ketahui. Dan aku memohon kepadamu akan syurga dan segala amalan yang dapat menghampirkan aku kepadamu. Okey? Baik sama ada perkataan ataupun perbuatan, ataupun niat, ataupun apa tu i'tiqad? Pegangan. Paham? Pegangan. Dan aku berlindung denganmu daripada api neraka dan segala amalan dalam api neraka. Daripada segi perkataanku, perbuatanku, niatku dan juga peganganku. Ini dia punya penutup. Okey? Wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dia punya ringkasan begini, ya Allah, semua perkara-perkara yang baik yang Nabi pernah minta, itu juga aku minta. Nampak? Okey? Biasa kalau orang buat gas, kan? Jemaah-jemaah tabligh dia buat gas kan, dia selalu akhiri doa dia. Kalau mau pergi jumpa orang, dia selalu doa tu, ya Allah, kami ni jahil ya Allah, kami bodoh ya Allah, kami tak pandai doa ya Allah. Oleh itu apa yang Nabi minta, itu yang kami minta. Apa yang Nabi minta untuk umat ini, itu yang kami minta. Apa yang Nabi minta jauhkan untuk umat ini, itu juga kami minta. Itu dia punya doa. Okay? Kemudian, ya Allah, aku meminta segala kebaikan yang pernah diminta oleh Nabi, maka itu juga yang aku minta. Dan wa'udzubika min syarri masta'adzalaka minhu 'abduka
wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dan semua perkara yang Nabi minta lindung dengan engkau wahai Allah, maka itu juga aku minta kepada engkau wahai Allah. Faham? Nah, ini akhir kita punya, supaya semua kebaikan yang Nabi pernah doa tu pun kita dapat, dan semua doa yang Nabi minta lindung tu pun kita dapat. Faham? Sebab kita tidak tahu, kita tidak pernah belajar apa doa-doa yang pernah Nabi sebutkan. Kan ada hadis yang Nabi bagi tahu dia punya doa ini. Dan ada juga pastinya doa-doa yang Nabi tidak bagi tahu apa yang dia doa. Faham? Jadi kita mau dapat semua doa dengan doa ini. Okey? Allahumma wa ma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rasyada. Ya Allah, apa jua keputusan yang engkau berikan kepadaku daripada segala urusanku, maka jadikanlah akibatnya membawa aku mendapat petunjuk. Faham? Sama ada baik ataupun buruk keputusan Allah, kita minta rasyada. Itu jalan yang lurus yang membawa kita kepada Allah. Kemudian, hendaklah engkau baca dengan doa yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada anak kandanya, yaitu siapa? Fatimah radhiyallahu taala anha. Yaitu ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika astaghitsu wa min adzabika astajiru la takilna ila nafsi, la takilni ila nafsi. Terjemahan ni antum tulis apa di kita antum? La takilni ila nafsi tarfata ainin. Wa aslih li sya'ni kullahu bima aslahta bihi ibadika salihin. Maksudnya, wahai Tuhan yang maha hidup dan yang maha berdiri dengan sendirinya. Ya dzal jalali wal ikram, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan selain engkau. Birahmatika astaghithu. Dengan rahmatmu astaghith. Apa dia astaghith? Aku berharap, aku meminta, aku memohon. Okey? Wa min adzabika astajir, dan daripada azabmu aku minta berlindung. La takilni ila nafsi. Jangan engkau nampak? Sebab itu la takilni ila nafsi, maksudnya jangan engkau serahkan diriku kepada diriku sendiri. Sebab apa? Macam kita lah, macam orang jalan, orang pergi, misalnya keluarga terdekat kita kan, menempuh perjalanan, kita kata jaga diri ya. Faham? Kata ulama lebih baik sebut fi hifdzillah, semoga dalam pemeliharaan Allah, daripada ucapkan jaga diri. Sebab kalau kita yang jaga diri kita, binasa. Tapi kalau kita serahkan penjagaan diri kita kepada Allah, saya akan selamat dunia dan akhirat. Jadi la takilni ila nafsi, jangan engkau serahkan urusanku kepada diriku sendiri. Urusan dalam menjaga diri ini, aku pun tak boleh jaga diriku sendiri. Maka aku serahkan kepada engkau wahai Allah. Tarfata ainin, walaupun apa? Walaupun sekelip mata. Maknanya jangan engkau biarkan aku jaga diriku sendiri wahai Allah, walaupun sekelip mata. Maknanya jangan Allah biarkan kita. Faham? Walaupun sekelip mata. Wa aslih li sya'ni kullahu, dan perbaikilah segala urusanku. Okey? Bima aslahta bihi ibadaka salihin, seperti mana engkau memperbaiki segala urusan hamba-hambamu yang saleh. Ada banyak lagi. Okey. Kemudian baca olehmu akan doa Nabi Isa alaihi salam. Okey? Mana dia? Klonnya. Doa Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ini yang Habib Ali selalu sebut ni kalau selawat. Okey? Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Sebut nama Jibril kah, sebut nama Nabi Isa kah, sebut nama-nama Nabi ni. Okey? Alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Yaitu apa doa dia? Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrahu wa la amliku naf'a ma arju. Wa asbahal amru biyadika la biyadi ghairika. Wa asbahtu martahinan bi'amali fala faqra afqara minni ilaika wala ghaniyu aghna minka anni. Ya Allah, sesungguhnya jadilah aku tidak dapat menolak. Ya Allah, sesungguhnya
Allahumma inni asbahtu. Ya Allah, sesungguhnya pada waktu pagi-pagi ini astati'u daf'a ma akrahu. Aku tidak dapat menolak apa-apa yang aku bencikan dia terhadap diriku sendiri. Dan aku tidak memiliki kemanfaatan daripada apa yang aku harapkan. Dan jadilah segala urusanku di tanganmu, bukan di tangan orang lain. Dan jadilah engkau terikat dengan amalanku sendiri. Maka tidak ada orang yang fakir yang lebih fakir daripada aku. Paham? La faqira afqar minni. La faqira afqar minni. Tidak ada orang yang fakir daripada aku. Tidak ada orang yang fakir melebihi fakirnya aku. Okey? Dan wala ghaniya aghna minka. Dan tidak ada orang yang, tidak ada zat yang paling kaya melainkan engkau yang maha kaya. Paham? Allahumma la tushmit bi aduwi wala tasuk bi sadiqi wala taj'al musibati fi dini wala taj'alid dunya akbara hammi wala mablagha ilmi wala tusallit alayya bi dhanbi man la yarhamuni. Ya Allah, janganlah engkau sukakan akan musuhku. La tushmit bi aduwi, ya. Janganlah engkau sukakan akan musuhku. Janganlah engkau sukakan musuhku ni untuk bermusuh dengan aku. Itu maksudnya. Okey? Wala tasuk bi sadiqi, dan janganlah engkau jahatkan akan kawanku dengan aku. Kawanku yang baik, kekalkan dia baik. Jangan dia jadi jahat dengan aku. Faham? Dan janganlah engkau jadikan musibahku pada agamaku. Maksudnya jangan letakkan ada musibah di dalam. Maksudnya, ya Allah, jangan uji aku punya pegangan agama. Itu maksudnya. Okey? Dan jangan engkau jadikan dunia ini sebesar-besar cita-citaku. Jangan jadikan dunia ini aku punya impian, aku punya harapan. Okay? Dan jangan pula engkau jadikan dunia ini kesudahan daripada apa? Ilmuku. Maksudnya jangan belajar agama akhirnya dapat dunia. Faham? Itu. Dan jangan engkau, sebab tu Nabi beritahu apa? Benda yang diminta akan disusahkan, benda yang diberi akan dipermudahkan. Benda yang kita tidak minta tapi kita dibagi, benda tu Allah akan mudahkan. Tapi benda yang kita mau dapat, misal lah macam pemimpin, mau betul jadi pemimpin, minta supaya jadi pemimpin, Allah akan beratkan dia terhadap apa yang dia minta. Kalau dia jadi pemimpin, dia akan disusahkan dengan pelbagai ujian. Paham? Tapi dia tidak minta, dibagi dia. Orang begini Allah akan bantu dari segi pemerintahannya dan sebagainya. Paham? Okey? Wala tusallit alayya bi dhanbi, dan jangan engkau kuasakan ke atasku dengan sebab dosaku. Man la yarhamuni, akan orang yang tidak menaruh belas kasihan kepadaku. Okey, sikit lagi. Kemudian setelah itu hendaklah engkau berdoa dengan apa sahaja doa yang engkau kehendaki daripada segala doa yang masyhur, dan hendaklah engkau hafaz ataupun hafal doa yang telah kami tuliskan di dalam fasal ad-da'wat di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dalam kitab Ihya ada satu bab dipanggil ad-da'wat, maknanya bab doa-doa. Jamak doa. Okey? Ad-da'wat. Jadi disuruh hafal. Hafal, dan kata ulama apa? Man hafidha farra wa man kataba qarra. Setiap perkara yang dihafal akan hilang, setiap perkara yang ditulis akan kekal. Faham? Antum hafal tapi tidak tulis, benda tu akan hilang. Sebab kita punya otak ni akan beransur kurang bila mana kita sudah meningkat usia. Faham? Man hafidha farra. Siapa yang hafal, hafalannya akan hilang. Wa man kataba qarra. Siapa yang tulis, nescaya tulisannya akan kekal. Faham? Sebab tu Sayyidina Abdullah bin Amr bin Al-As ada tulis kitab As-Sahifatus Shadiqah. As-Sahifatus Shadiqah, kitab hadis. Faham? Hadis-hadis yang dia hafal dia tulis. Macam Abu Hurairah pun ada tulis. Abu Hurairah walaupun ingatannya kuat,
Tapi dia pun ada anak murid yang tuliskan semua hadis-hadis yang dia hafal. Nama kitabnya As-Sahifatus Sahihah. Okey, kitab Sahifah yang ditulis oleh anak murid dia. Kalau antum baca kitab Sahih Muslim, dia ada sebut tu anak murid. Dan hendaklah engkau bahagikan masamu selepas sembahyang subuh tadi sampai kepada masa terbit matahari. Sebab apa kena bahagikan masa? Sebab waktu itu waktu yang diharamkan untuk solat. Okey, waktu yang diharamkan untuk solat. Maka di situ tidak ada solat. Jadi dibagikan masa untuk buat amal. Zikir ke Quran ke dan sebagainya. Bagikan masa kepada 4 bahagian. Bahagian yang pertama berdoa. Bahagian yang kedua berzikir dan bertasbih. Dia ingat ustaz-ustaz kami dulu selalu pesan, kalau antum bangun malam, bangun malam bertahajud, bagikan masa kepada 4 bahagian. Pada 4 bahagian. Misal antum bangun 1 jam lah misalnya. Antum bangun 1 jam. Okey, bagikan masa 4 bahagian. Maknanya berapa? 15 minit 15. Okay. 4 bahagian, yang pertama sekali solat, yang kedua doa, yang ketiga zikir, yang keempat baca Quran. Maksudnya 15 minit pertama solat, 15 minit kedua doa, 15 minit ketiga zikir, 15 minit keempat bacaan Quran. Kalau antum bagikan masa 2 jam untuk bangun malam, setengah jam. Setengah jam yang pertama solat, setengah jam yang kedua zikir, doa, setengah jam yang ketiga zikir, setengah jam yang keempat baca Quran. Faham? Begitu. Tapi Imam Ghazali sebutkan di sini selepas terbit, ketika terbit mata, sebelum terbit matahari sampai terbit matahari itu ya. Bagian yang pertama berdoa. Okey? Yang kedua berzikir dan bertasbih, dan hendaklah engkau bilangkan zikirmu itu dengan seutas tasbih. Sunnahnya dengan dikira-kira bilangan-bilangan tasbih. Macam Abu Hurairah batu-batu dia letak di dalam uncangnya. Letak uncang, letak batu di dalam. Okey? Kemudian dia letak di bawah kira. Subhanallah. Faham? Dia kira begitu. Macam kita sekarang tas, dan benda tu tak bid'ah. Faham? Benda tu bukan bid'ah. Penggunaan tasbih tidak. Itu dipanggil wasilah. Dia bukan bid'ah tapi wasilah. Kan Nabi kata siapa yang baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allah Akbar 33. Jadi macam mana mau kira? Sama ada menggunakan jari ataupun kita guna jari untuk apa? Untuk kira. Kita guna tasbih untuk apa? Kira. Sama. Jari pun wasilah, tasbih pun wasilah. Bukan bid'ah. Wasilah. Faham? Okey. Ustaz, kalau Nabi kata baca 33, faham? Kita baca lebih 35 bolehkah? Kan lagi bagus. Boleh baca lebih, tapi kita tidak akan dapat fadilat yang Nabi sebutkan. Sebab fadilat yang Nabi sebutkan 33. Faham? Misalnya siapa yang baca surah Al-Baqarah, maka akan larilah syaitan daripada rumahnya. Faham ni? Jadi kalau antum baca setengah saja, syaitan tak akan lari. Faham? Dia kena baca semua sekali. Sama lah macam tadi. Jelas ni? Jadi bilangan-bilangan dia tu Nabi telah tetapkan. 33 ini, 33. Kalau mau baca lebih boleh. Tapi kita tak akan dapat fadilat yang Nabi sebutkan tentang bilangan-bilangan tu. Jelas Ketiga, membaca Al-Quranul Karim. Dan yang keempat bukan bertakabur, bertafakur. Yang keempat, lepas sudah baca Quran, tasbih. Yang keempat, selfie, bertakabur dulu. Selesai amalan yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam Bidayatul Hidayah. Faham? Jangan begitu Mas Lan. Kau tu pelik-pelik juga. Faham? Bertafakur. Jelas? Maka hendaklah engkau memikirkan betapa banyak dosa-dosa dan apa ni? Ketaksiran. Taksir daripada perkataan apa? Qasar. Qasar maknanya apa? Pendek ataupun kurang. Jadi taksir ni maknanya kekuranganmu, kelemahanmu. Faham? Hendaklah engkau memikirkan betapa banyak dosa-dosa dan ketaksiranmu. Jangan pula nanti antum pergi kedai, faham? Timbang.
pakcik, taksir ba ni? Wow. Nggak sampai 2 kilo nih pakcik, taksir. Apa tuh taksir nak? Nggak baca betul hidayah lah tuh. Wah, jangan bodoh gitu, Bro Jeb. Dan ketaksiranmu di dalam berbuat ibadat. Maknanya kurangnya sembahyang sunat dan sebagainya. Oke? Terhadap Tuhanmu, dan engkau fikirkan pula betapa engkau berani mendedahkan dirimu kepada siksaan Tuhanmu yang sangat pedih dan kemurkaannya yang sangat besar. Paham nih? Nah, ini dipanggil apa? Tadarru'. Oke? Tawadhu' nih maknanya rendah diri. Tadarru' nih maknanya berenam kepalamu di dalam tanah. Nah, itu makna tadarru'. Maknanya merendah serendah-rendahnya. Paham? Dan hendaklah pula engkau fikirkan susunan waktumu dengan menentukan wirid yang akan engkau baca di sepanjang hari nanti. Okey, sebab ada yang mau baca wirid itu, mau baca Ratibul Haddad, mau baca Wiridul Latif, mau baca Ratibul Attas, macam-macam lagi. Kan? Jadi dia suruh bahagikan. Wirid yang akan engkau baca di sepanjang hari nanti, supaya engkau dapat menyempurnakan wirid-wirid yang luput dari sebab ketaksiranmu. Maknanya apa? Wirid yang kita sepatutnya baca semalam, tapi tidak habis qadha waktu itu. Okey, diqadhakan. Macam juga kononlah kita zikir 300 selawat pagi, 300 selawat petang, tapi tidak habis. Pagi tu kita tidak buat, paham? Petang pula kita ada urusan. Okey, jadi malam sebelum tidur tu di tempat pembaringan habiskan selawat tu 600. Diqadha, paham? Ingat tak lama Rabiul Awal. Itu bulan yang paling cepat untuk mimpi jumpa Nabi. Jadi jangan rugi kalau kita lepaskan peluang tu. Antum ada kita Asy-Syifa. Asy-Syifa bi Hugugil Mustafa. Okey. Sebab ketaksiranmu dan hendaklah engkau fikirkan bagimu engkau boleh menjaga diri di sepanjang hari supaya engkau tidak membuat sesuatu yang menyebabkan kemurkaan Tuhanmu. Di situ dia sudah fikir sudah. Pagi itu dia sudah fikir. Paham? Tengok. Supaya Allah tidak murka dengan dia. Tengok. Orang yang tidak beriman, dia akan fikir apa yang dia mau buat dengan dirinya pada waktu itu. Tapi orang yang beriman, dia akan fikir apa yang Allah akan buat pada dirinya pada hari itu. Itu beza orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Orang tak beriman, dia akan fikir dirinya saja. Apa aku mau buat hari ini ya? Apa aku mau buat hari ini ya? Apa aku buat hari ini ya? Siapa yang suka aku hari ini ya? Siapa yang benci aku hari ini ya? Dia begitu. Tapi orang yang beriman, dia akan fikir, adakah Allah suka dengan aku hari ini? Adakah Allah benci dengan aku hari ini? Apa yang Allah akan lihat pada diri aku hari ini? Apa yang Allah akan buat dengan aku pada hari ini? Itu beza orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Ini bukan dengan makna kafir ya. Bukan dengan makna kafir saja. Maknanya orang beriman yang Islam tapi tidak beriman. Begitu. Okey? Maknanya apa? Dia fikir apa yang akan kalau dia buat ni akan menyebabkan kemurkaan Allah kepada dirinya. Dan hendaklah pula engkau berniat untuk membuat sebarang kebaikan kepada orang-orang Islam, khidmat. Dan hendaklah engkau berazam bahawa engkau di sepanjang hari nanti tidak akan membuat sesuatu kecuali hanya taat kepada Allah. Ingat, orang yang niat ni, dia akan dipermudahkan urusan niatnya untuk melaksanakan apa yang dia niatkan. Faham? Nabi beritahu apa? An-niyatul mu'min khairun min amali. Niat seorang mukmin itu lebih afdal daripada amalnya. Kalau dia niat dan dia tidak buat, dia akan dapat pahala seperti mana yang dia buat. Sebab tu bila bangun pagi, niat untuk khidmat dengan orang, niat untuk sebarkan kebaikan, niat untuk buat baik dengan orang. Faham? Walaupun dia tidak buat baik dengan orang pada hari itu, dia akan dapat pahala atas niat-niat yang soleh. Faham? Ala niyatin salihah. Di atas niat-niat yang solehnya itu. Dan hendaklah engkau qasadkan membuat ketaatan yang termampu engkau membuatnya. Dan hendaklah engkau pilih yang terlebih afdal di antara segala ketaatan.
Dan hendaklah engkau fikirkan dengan teliti bagaimana cara mempersiapkan kemudahan pelaksanaan ketaatan itu. Maknanya dia sudah fikir sudah. Asar nanti aku mau buat baca Quran misalnya. Daripada pagi lagi dia sudah buat persediaan. Apa persediaan yang boleh aku buat supaya aku dapat capai baca Quran asar nanti? Daripada pagi lagi dia sudah fikir. Faham? Dan jangan lupa memikirkan bahawa ajalmu itu sangat dekat kepadamu. Jangan tangguh. Dan bahawa kematian itu bila-bila masa boleh datang memutuskan segala rancanganmu. Dan bahawa kematian itu di luar daripada ikhtiarmu. Dan engkau fikirkan juga betapa besarnya kerugian dan penyesalan bagi seseorang yang tidak membuat persiapan untuk matinya. Wallahu a'lam. Kita sambung nanti. Belum habis lagi ya. Sambung kitab Ta'limul Muta'allim. Bismillah. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Jawab. Okey, masuk bab baru, sabar dan tabah di dalam belajar. Okey, sabar dan tabah di dalam belajar. Insyaallah. واعلم بأن الصبر والثبات الأصل كبير في جميع الأمور ولكنه عزيز كما قيل شعر. Okey. Wa'lam. Ketahuilah wahai penuntut ilmu. Bi anna sabra wa thabata aslun kabirun fi jami'il umuri. Ketahuilah bahawasanya sabar dan ketabahan. Okey? Kesabaran dan ketabahan itu aslun kabirun. Satu pangkal yang besar. Okey? Akar yang sangat besar. Okey? Fi jami'il umuri, di dalam setiap urusan yang kamu buat. Tak kiralah kamu tuntut ilmu kah? Kamu berniaga kah? Kamu petani kah? Kamu seorang pelajar kah? Kamu seorang guru kah? Polis kah? Bomba kah? Apa saja benda yang kamu buat. Sabar dan tabah ni kunci segala urusan yang kamu buat. Okey? Walakinnahu azizun, tapi sangat sedikit orang yang dapat melakukannya. Okey? Kalau dia sebagai seorang pelajar, sangat sedikit kesabaran dan ketabahannya. Okey? Kalau dia sebagai seorang petani, sangat sedikit kesabaran dan ketabahannya. Walakinnahu azizun. Kama qila. Ingat kalau disebut kama qala, maknanya ada orang yang sebut tu dan namanya diketahui. Kalau disebut qala. Okey? Tapi kalau disebut qila, tak diketahui siapa yang sebut. Secara pasti. Tak tahu siapa yang sebut. Faham ni? Hanya dia punya perkataan saja yang dapat disebutkan, tapi orangnya tak dapat dikenal pasti siapa yang sebut ni. Okey? Apa perkataannya? Likulli ila sya'wil ula harakatu walakin azizun fir rijali thabatu. Dia kata apa? Likulli ila sya'wil ula harakatu. Semua orang berlumba-lumba untuk menuju al-ula, kemuliaan, ketinggian. Okey? Walakin azizun fir rijali thabatu. Akan tetapi sangat sedikit orang yang mempunyai ketabahan untuk mendapatkan kemuliaan itu. Maknanya cita-citanya untuk dapatkan kemuliaan. Tapi sifat tabah yang diperlukan untuk mendapatkan kemuliaan dia tidak ada. Macam mana mau dapat kemuliaan? Faham ni? Qil dikatakan juga asyaja'atu sabru sa'atin. Keberanian itu adalah
sabar. Maksudnya sabar seketika. Itulah keberanian. Insyaallah. Fayambaghi وينبغي لطالب العلم أن يثبت ويصبر على أستاذ wa yasbira. Okey, betul. وعلى كتاب حتى لا يترك La yatrukahu لا يتركه أبتر وعلى فن حتى لا يشتغل بفن آخر قبل أن يتقن الأول وعلى بلد حتى لا ينتقل إلى بلد آخر من غير ضرورة. Tamam. Fayambaghi li talibil ilmi, maka hendaklah setiap penuntut ilmu itu ayyathbuta. Bukan mesti buta. Ayyathbuta wa yasbir. Mestilah dia itu sentiasa tabah dan juga sabar. Antum kalau baca kitab Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, nama kitabnya As-Safahat min Sabril Ulama. Antum akan nampak betapa susahnya para ulama dulu untuk mendapatkan ilmu. Ada yang sebulan perjalanan untuk dengar satu hadis saja. Sebulan perjalanan pergi, sebulan perjalanan balik hanya untuk dapatkan satu. Ada ulama yang kata apa? Selama 40 hari, 40 malam dia tidak pernah tidur di pembaringan. Dia tidur pun duduk. Semata-mata untuk mutalaah, semata-mata untuk ulang kaji benda yang dia sudah belajar. Faham ni? Begitu. Nama kitabnya As-Safahat min Sabril Ulama. Kesabaran para ulama dalam menuntut ilmu. Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Dia punya nama. Syiar A'lamin Nubala pun juga. Faham? Sebut juga benda yang sama. Maka sebaiknya pelajar perlulah dia berhati tabah dan juga sabar ala ustadzin, di dalam berguru. Sabar dengan sikap dan karena ustadznya yang mengajarnya. Faham? Wa ala kitabin, di dalam mempelajari suatu kitab, hatta la yatrukahu abtar. Okey? Sampailah dia menjadi avatar. Bukan dupang. Paham? Hatta la yutrakahu abtar, supaya benda yang dia belajar itu tidak terbengkalai. Paham ni? Tidak terbengkalai. Wa ala fannin, di dalam satu fan ilmu. Fan ni maksudnya apa? Cabang ilmu. Fiqh, hadis, tafsir. Itu dipanggil fan lah tu. Paham? Fan. Hatta la yashtaghila bi fannin akhar, perlulah dia menghabiskan satu fan ilmu dulu sebelum dia masuk fan ilmu yang lain. Selagi tidak habis lagi itu jangan masuk, jangan pindah-pindah. Paham nih? Begitu. Maksud dia begini. Bukan maksudnya kita tidak boleh belajar fiqh, belajar hadis juga sekali, belajar akidah. Bukan begitu maksudnya. Maksudnya begini, antum kalau berada di tingkatan 1, jangan belajar kitab yang ada di tingkatan 2. Belum sampai. Paham? Belum lagi habis belajar kitab Penawar Bagi Hati, sudah mau belajar kitab Ihya Ulumuddin. Paham? Belum lagi belajar kitab Risalatut Tauhid, sudah mau belajar kitab Lum'atul I'tiqad. Paham? Kitab akidah yang tinggi. Paham nih? Belum lagi belajar kitab hadis 40, sudah mau belajar Bukhari, mengajar pula tu. Paham ya? Jadi belum habis satu fan ilmu, jangan masuk lagi fan ilmu yang kedua supaya tidak terbengkalai. Paham nih? Gitu. Bifannin akhar qabla ay yutqinal awal. Yutqin, apa tu yutqin? Yutqin ya apa? Sampai sempurna apa yang dia pelajari. Yutqin ni, orang yang yutqin dipanggil mutqin. Mutqin. Macam kita. Macam kalau orang-orang yang baca Quran, hafal Quran kan? Dia kata, apa ayat selepas Maliki Yaumiddin? Apa ayat selepas Ihdinas Siratal Mustaqim? Kita tahu. Orang yang mutqin ni, apa dua ayat sebelum Ihdinas Siratal Mustaqim? Dia mungkin dia terus cepat.
Dia dapat tangkap. Itu mutqin. Antum bolak-balik macam mana pun ayat Quran dia boleh detect. Itu mutqin. Sama lah macam ilmu ni. Sampailah dia faqih betul. Kalau dia belajar ilmu fiqh sampai dia faqih betul terhadap ilmu fiqhnya. Faham ni? Begitu. Itu dipanggil mutqin, orang yang mutqin. Macam Imam Bukhari. Faham? Imam Bukhari. Misal ada orang datang dengan Imam Bukhari, dia bagi satu hadis. Okey, hadis tu dia bagi 100 hadis. 100 hadis dengan sanad. Bukan hadisnya saja. Faham? Macam kita kata innamal a'malu bin niat. Faham? Macam kita kata Nabi bagi tahu bin niyati a'mal. Antum tu detek salah bani. Kan? Betul kan? Dia mesti apa? Al a'malu bin niyat. Imam Bukhari bukan hadisnya. Sanadnya dibusing-busing. Tahu sanadnya? Orangnya. Misal kita ambil contoh. Hadis yang terakhir sekali dalam Sahih Bukhari. Okey? Hadis yang terakhir. Apa? Haddatsana Muhammad bin Ashkab. Okey? Haddatsana Muhammad bin Ashkab. Qala haddatsana Muhammad bin Fudail an Umar bin Al-Qaqai an Abi Zur'ata an Abi Hurairah. Nampak 5 ni. Tapi yang pertama ni dia tukar bagi 2, 2 bagi 3, 4 bagi 5, dia ubah-ubah tu. Faham? 100 hadis dia buat begitu. Dites oleh ulama-ulama sezamannya. Imam Bukhari kata bukan begitu hadis yang aku dengar. Okey? Jadi ulama-ulama yang pertama ni datang 10 orang ulama, satu ulama ni dia bawa berapa? Dia bawa 10 hadis. Ya, ulama yang pertama ni soal Imam Bukhari. Adakah kamu pernah dengar hadis ni? Dia sebutlah haddatsana daripada Rasulullah, dia sebut. Imam Bukhari kata tak pernah dengar hadis tu. Sampailah 100. Semua 100 tu Imam Bukhari kata, aku tak pernah dengar hadis tu. Tapi yang aku pernah dengar, hadis yang pertama tadi, begini dia punya sanad. Paham? Orang sudah habis baca yang ke-100, dia boleh ingat balik yang pertama yang dia sebutkan. Yang pertama yang aku ingat begini sanadnya. Daripada fulan, hadisnya begini. Daripada fulan, hadisnya begini. Yang kedua pula tadi, begini. Dia ingat. Sampailah ulama zamannya, iktiraf dia punya keilmuan dan juga hafazan. Ini dia panggil mutqin. Faham? Dipanggil mutqin. Faham ni? Moga-moga kita semua jadi macam Imam Bukhari. Okay? Nanti Ismail ada anak lelaki namakan Muhammad. Faham? Antar belajar pergi Bukhara. Jadi ada Imam Bukhari yang kedua, Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Faham? Amin. Dan di dalam hal daerah, nampak? Wa ala baladin, dan di dalam hal-hal daerah pula, la yantaqila ila baladin akhar. Jangan pindah-pindah ke tempat lain. Faham? Kecuali kerana terpaksa. Sebab tu antum kalau mau belajar pergi India, Pakistan kan, diusir dulu balik. Pergi dulu belajar bahasa Arab. Jangan datang sini kosong. Faham? Banyak kawan-kawan ustaz dulu yang pergi sambung belajar India, disuruh balik dulu. Suruh belajar dulu nahwu, saraf, balaghah apa semua, baru balik datang sana. Ulama kata, kenapa belajar di sini? Tak ada sudah madrasah di negaramu, di kampungmu. Tak ada sudah orang alim di sana. Faham? Dia akan cakap begitu. Faham ni? Tapi tak lawan juga orang Filipin. Faham? Tak lawan juga orang Filipin. Orang Filipin pergi Darul Ulum Dioban. Faham? Darul Ulum Dioban. Minta belajar di sana. Okey? Disuruh balik. Tahu apa dia cakap? Sampai dia diterima belajar di sana. Tak apalah Maulana, dia kata, Maulana sediakanlah satu kertas. Tulis di situ, Maulana tak benarkan saya belajar di sini. Supaya nanti di hari akhirat, kalau Allah tanya saya, kenapa tak belajar? Maulana ini tak izinkan saya belajar di sini. Terus diterima. Yang main-main sama orang Filipin. Okey? Terus diterima sampai habis Dauratul Hadis. Tapi antum jangan buat pula, nanti antum pergi adra pula lepas ni begitu. Okay? Dan dalam hal daerah belajar, jangan berpindah ke daerah lain kecuali terpaksa. Fa inna dzalika kullahu yufarriqul umur wa yushghilul qulub. Bukan qulub, paham? Wa yudayyi'ul awqat wa yu'dhil muallim. Kerana apa? Kerana kalau antum fikir mau belajar ilmu ini walaupun ini belum selesai, mau belajar lagi ini, mau pindah lagi madrasah sana, pindah lagi di sini, benda tu semua akan menjadikan apa? Yufarriqul umur, akan kacau bilaukan kita punya urusan. Faham? Akan kacau bilaukan kita punya urusan. Kemudian apa?
Wa yusghilal qulub. Kemudian apa? Akan mengganggu kita punya fikiran. Qulub di sini bukan dengan makna hati ya. Qulub ini dengan makna fikiran. Oke, akan mengganggu kita punya fikiran. Paham? Mau fikir itu, mau fikir ini. Lepas itu apa? Wa yudayyi'ul awqat. Buang-buang masa. Paham? Buang-buang waktu. Paham? Sebab tu enggak jadi apa? Paham? Tu 1 bulan madrasah sini. 2 bulan lagi madrasah sini. 3 bulan di sini. 4 bulan di sini. Tukar-tukar las-las jadi YouTuber. Contoh. Paham? Contoh. Paham nih? Apa? Madrasah apa yang si Azman mau pindah nih? Transit. Di mana tuh? Ningau kan? Rian Ranau. Tempat si anu tu kan? Insta famous kah? Paham? Dan yang paling sandi sekali, sandi ya, wa yu'dzil muallim, dia akan menyakiti hati gurunya. Paham? Dia akan menyakiti hati. Kenapa tuan-tuan? Sebab kalau dia pindah-pindah madrasah, madrasah kedua, kalau dia ada buat salah, ada buat silap, dia pindah pula madrasah yang seterusnya. Madrasah yang kedua tu akan salahkan siapa? Akan salah guru yang mendidik dia, yang mentarbiah dia di waktu madrasah yang pertama. Guru tu akan dipersalahkan. Paham nih? Sebab tu ada ulama menyebutkan apa? Barang siapa yang menyakiti ulama, bermakna dia menyakiti hati Nabi. Sebab ulama ini pewaris para nabi, dan Nabi tidak tinggalkan apa-apa harta melainkan para alim ulama. Jadi menyakiti ulama sama macam menyakiti Nabi. Faham nih? Jadi jangan pindah-pindah madrasah begitu. Okey? Jangan kejap hari ini datang esok enggak lagi. Faham? Hari ini datang esok enggak lagi. Faham nih? Yang penting datang bawa air. Faham? 3 botol dan sebagainya. Barulah kalau enggak datang pun enggak datang dia bawa air juga. Faham? Begitu. Wa yanbaghi ayyasbira amma turidu nafsahu wa hawahu. Dan pelajar hendaklah dia apa? Sabar dan tabar dalam melawan nafsunya. Faham? Nafsu mau cepat hatam kitab. Faham? Nafsu mau cepat habis belajar. Faham? Nafsu mau cepat hafal matan. Nafsu mau cepat pandai i'rab. Itu nafsu lah semua tu. Faham? Itu semua nafsu. Jadi jangan guru kami Maulana Amir Hamzah, dia bagi tahu apa kunci dia dia menjadi hafiz syahadah. Kan? Hafiz syahadah ni maksudnya apa? Dia hafal Quran daripada awal sampai habis, kesalahannya kurang daripada 3. Maulana Amir Hamzah ni kesalahannya 1. Itu pun salah baris, bukan salah ayat, salah baris. Huruf baris atas dia sebut baris bawah. 1 je salahnya. Dia kata apa? Dia kata jangan tamak dalam menghafal. Jangan tamak. Antum boleh dapat hari ini 6 lah. Antum hari ini boleh dapat 6 ayat lah. Jangan paksa sampai 16, jangan. Sebab nanti apa yang antum hafal, antum yang sudah hafal pun antum akan hilang, yang baru ni pun antum akan hilang juga. Jadi sia-sia. Jadi jangan tamak dalam menghafal. Boleh 4 saja. Jangan tambah. Besoknya 4 lagi. Besoknya 4 lagi. Besoknya 4 lagi. Faham nih? Dia begitu. Jelas? Quran ada 30 juzuk. Okey, Quran ada 30 juzuk. Setahun 1 juzuk. Setahun 1 juzuk. Habis berapa? Berapa tahun? 30 tahun. Siapa di antara kita yang tahu dia punya umur sampai bila? Tidak ada. Siapa tahu umur kita nanti 50 tahun akan datang Allah masih hidup kan? Kalau kita start hafal sekarang, 1 tahun 1 juzuk, 30 tahun akan datang kita sudah jadi hafiz Quran. Walaupun tidak hafal di dalam masa yang singkat, tapi sekurang-kurangnya sebelum kita mati kita sudah menjadi hafiz Al-Quran. Dia kena target begitu. Dia kena ada target begitu. Walaupun lama. 1 juzuk 1 tahun lama tu. Faham? Sedangkan setahun ni kita boleh dapat 2 ataupun 3. Itu pun lambat sebenarnya. Faham? Orang 1 bulan boleh dapat 2 juzuk. Faham ni? 1 bulan 2 juzuk. 1 tahun 1 juzuk mustahil kita tak boleh dapat. Bahagikanlah. Quran ada 1 juzuk ada berapa muka surat? 10 lembar kan? 20 muka surat. Bagikanlah 365 bahagi dengan 20. 1 hari berapa? Berapa ayat? Akhirnya 30 tahun akan datang sudah menjadi hafiz Al-Quran. Faham? Ismail Al-Hafiz. Barulah begitu. Faham? Jadi orang nak panggil sudah Ma'il Rana. Orang panggil Ma'il Hafiz sudah. Faham? Ma'il Al-Hafiz. Dia kena ada niat dan kita punya target begitu. Faham? Kalau tak ada target, macam mana mau mula? Dia kena ada target dulu baru mula.
Faham? Dia kena lawan dia punya hawa nafsu. Faham? Nih Mas Lan, jangan nafsu cepat mau khatam kitab, nafsu mau cepat belajar banyak fan ilmu. Faham nih? Jangan begitu. Itu semua nafsu. Itu bisikan syaitan tuh. Faham? Penyair berkata, "Innal hawa lahuwal hawanu bi'ainih wa sari'u kulli hawan sari'u hawani." Maksudnya apa? Innal hawa lahuwal hawanu bi'ainih. Hawa nafsu itu kehinaan. Okay, hawa nafsu akan mewujudkan kehinaan. Dan apa yang dijajah oleh nafsu akan menjadi hina. Paham? Antum mau belajar cepat kitab, antum akan hina kerana kitab antum. Paham? Antum mau cepat masyhur, nafsunya mau cepat masyhur, cepat terkenal, antum akan dihinakan dengan kemasyhuran antum. Paham? Benda yang antum mau dapat kerana nafsu, benda itu akan menghinakan diri antum sendiri. Paham nih? Nah, jadi jangan ikut kita punya nafsu. Wa yasbira 'alal mihani wal baliyati qila khazainul muna 'ala qanatiril mihani. Okey? Hendaklah dia bersabar dalam segala ujian dan juga baliyat, bala yang menimpa dia. Okey? Dikatakan dengan kata mutiara, khazainul muna 'ala qanatiril mihani. Khazain apa? Khazain? Khazana. Faham? Jamak khazana. Muna? Munyatul musalli daripada perkataan apa? Muna kan? Munyatul musalli. Muna dia apa? Munyatul musalli maksudnya? Munyatul musalli. Cita-cita orang yang bersolat. Jadi muna ni maknanya apa? Cita-cita pun harapan. Okey? Khazainul muna ala qanatiril mihani. Gudang-gudang harapan terletak di dalam banyaknya ujian. Faham ni? Wa unshittu. Syair didendangkan kepadaku. Okey? Wa qila innahu li'ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Sini dia Rafi. Syair didendangkan kepadaku, dikatakan bahawa syair tersebut adalah gubahan Sayyidina Ali karramallahu wajha. Nampak? Dia punya syair tu, syair yang sudah kita dengar. Baca syair dia. Ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'undika an majmu'iha bibayani in wa dia begini. Illa bisittatin majmu'iha bibayanin. Paham? Sebab antum mau samakan dia punya apa? Rima akhir tu. Undika an majmu'iha bibayanin takain wa hirsin wastibarin wal bulaghatin. Kemudian Warishadi ustadin wakul zamanin. okey. Ini sebenarnya syair siapa? Imam. Dia sebenarnya syair ini asalnya daripada Sayyidina Ali karramallahu wajha. Faham ni? Asal daripada Imam Sayyidina Ali. Okey? Tapi Imam Syafi'i juga mendendangkan syair yang sama tetapi dengan lafaz yang berbeza. Okey? Apa dia kata? Ala la tanalul ilma illa bisittah. Tidak akan mampu kamu mendapat ilmu melainkan dengan 6 perkara. Sa'unbika an majmu'iha bibayanin, dan aku akan terangkan semuanya kepadamu terhadap 6 perkara itu. Zakain wa hirsin wastibarin. Nampak? Dia ubah kan? Dia zakain wa hirsin wastihadin kan? Samalah tu. Okey? Bijak, hirsin semangat ataupun tamak, wastibarin sabar, bulghatin cukup duitnya. Okey? Wa irsyadi ustadzin. Irsyadi ustadzin ni dengan apa? Suhbatu ustadzin ni dua benda yang berbeza. Okey? Suhbatu ustadzin ni dia bersahabat dengan gurunya. Okey? Dia banyak ambil nasihat daripada gurunya. Tapi kalau irsyadu ustadzin,
walaupun dia tidak bersahabat dengan gurunya, tapi dia ikut telunjuk gurunya 100%. Irsyadu ustadzin. Faham? Sebab tu mufti wilayah, menteri agama kita, sewaktu dia menjadi mufti wilayah, dia ada buat satu dipanggil irsyadul fatwa kan? Irsyadul fatwa kan? Maksudnya fatwa yang boleh kita ikut dengan bimbingan. Itu maksudnya. Faham ni? Jadi walaupun dia tidak rapat dengan gurunya, tapi telunjuk guru dia tu ada. Macam seorang murid Habib Umar. Okey. Habis sudah belajar. Okey. Jadi mau jumpa Habib Umar, meminta bergambar. Bergambar. Jadi, ya Habib, sepanjang saya belajar di sini saya tidak ada gambar dengan kau. Jadi bolehkah saya bergambar dengan kau supaya saya ada kenangan nanti bila balik Malaysia. Ada gambar. Apa kata Habib Umar? Ala yakfi surati fi qalbik? Dia kata apa? Tidak cukupkah gambaranku di dalam hatimu? Faham? Yang paling penting apa? Gambaran dalam hati, ikut telunjuk cakap gurunya. Itulah sebenar-benarnya murid. Faham? Ala yakfi surati fi qalbik. Tidak cukupkah gambaranku di dalam hatimu? Tidak cukup pun gambar tu. Yang penting aku sentiasa ada di dalam hatimu. Faham ni? Okey. Dan sepanjang watulu zamanin, dan juga sepanjang waktu. Baik, sikit kita habiskan ni bab memilih teman, baru kita habis pasal yang ketiga. Ini bab memilih teman. Apa teman? Bukan guru syak kita mau pilih. Okey? Teman pun kita mau pilih teman yang terbaik. Sebab tu kata apa? Sebagian ulama menyebutkan apa? Al-mar'u ala dini khalili. Sebagian menyebutkan ini hadis Nabi. Al-mar'u ala dini khalili. Seseorang itu berdasarkan agama kawannya. Falyanzur ahadukum may yukhalilu. Maka kamu lihatlah kepada siapa kamu berkawan. Sebab kamu akan dinisbahkan kepada akhlak kawanmu. Kamu akan dinisbahkan kepada perangai kawanmu. Maka perhatikan dengan siapa kamu berkawan. Faham? Satu dalam kitab Al-Hikam, Imam Ibn Ata'illah Sakandari menyebutkan apa? La tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allahi bagaluhu. Jangan berkawan, la tashab man la yunhiduka haluhu. Jangan berkawan dengan orang yang apa? Yang tidak membangkitkan semangatmu untuk beramal terhadap perbuatannya. Faham? Maknanya kalau kamu nampak perbuatannya nih kawan nih, semangat kita untuk beramal tu hilang, dah ada. Faham? Sikit-sikit kalau jumpa dia buat maksiat, sikit-sikit jumpa dia buat maksiat. Faham ni? Dia balik-balik ajak untuk buat kemaksiatan. Kata Syekh Ibn Ata'illah, la tashab man la yudhiduka haluhu. Jangan berkawan dengan kawan yang perbuatannya tidak membangkitkan semangatmu untuk beramal. Wala yadulluka 'ala Allahi magaluhu, dan jangan berkawan dengan kawan yang perkataannya tidak membimbingmu ke jalan Tuhan. Faham? Jadi kita ikut telunjuk irsyad daripada para ulama kita yang arif billah. Itu syarat dia. Okey, itu syarat dia. Okey, memilih teman. Wa amma ikhtiyarus syariki. Mengenai teman belajar pula, memilih teman, fayambagi ay yakhtaral mujidda wal wara'a wa sahibat tab'i al-mustaqimil mutafahim wa yafirra minal kaslani wal mu'attili wal migthari wal mufsidi wal fattani. Dia kata apa? Di dalam memilih kawan dalam menuntut ilmu, fayambagi, maka hendaklah penuntut ilmu itu pilih apa? Al-mujid, yang rajin, yang tekun, yang bersungguh-sungguh. Itu syarat yang pertama. Tengok kawan, siapa yang rajin, itu yang kita rapat. Faham? Nah, berkawan dengan peminyak wangi akan dapat bauan minyak wangi. Berkawan dengan orang yang jual arang akan dapat kesan hitam daripada arangnya. Faham nih? Kemudian wal wara', sifat yang wara'. Guru pun cari orang yang wara', kawan pun cari orang yang wara'. Apa lagi? Kemudian wasahib tab'il mustaqim mutafahim. Okay? Orang yang sentiasa jujur,
Okey, yang berperkerti lurus. Paham? Luhur. Percakapannya tidak berdusta. Dan juga apa? Al-mutafahim. Maksudnya apa? Mudah untuk dia faham masalah. Ini pun rezeki juga nih. Paham? Antum jangan fikir rezeki ini duit saja. Antum dipermudahkan ingat ilmu, antum dipermudahkan ingat hafalan, antum dipermudahkan ingat nama kitab, nama ulama, rezeki juga tuh. Itu pun rezeki juga. Okey? Kemudian apa? Wa yafirra. Dan jauhkan daripada kawan yang macam begini. Okey? Apa dia? Kaslan. Pemalas. Okey? Pemalas. Jangan cari kawan yang pemalas. Okey? Aku nak tahu Ustaz. Aku ikut dia je ni. Kalau dia pergi, aku pergilah. Kalau enggak lah. Jangan. Faham? Okey, ja? Apa lagi? Al-mu'attil. Apa dia? Yang banyak cakap. Apa? Yang tak ada manfaat orang bilang. Okey, tak ada manfaatnya. Okey? Apa lagi? Cuai ataupun cerewet. Ataupun apa? Mufsid. Suka mengacau. Okey? Kawan tengah salin nota. Mana sudah? Paham ni? Mana sudah apa ni? Paham? Dia suka mengacau. Kawannya sedang menulis. Mana sudah? Nanti lupa. Paham? Sama kita. Gagal sama-sama. Paham? Kita ini. Berceramah pula di situ. Paham ni? Jelas jangan begitu. Macam juga antum kalau macam keluar orang tablik tu kan, keluar jemaah tablik, orang tengah baca taklim, situ juga antum urut-urut belakangnya apa semua kan, baru tap-tap Allah. Paham ni? Padahal tak khusyuk. Paham? Antum jangan begitu. Antum jangan munafik. Paham ni? Situlah juga dia mengurut-ngurut sampai mengganggu kekhusyukan orang. Okey? Apa lagi? Wal fattan, yang suka memfitnah. Faham? Kau tahu hari itu, kau nak datang satu hari saja, Ustaz Asul kutuk kau sampai kiamat. Satu hari saja kau nak datang tu, dicakap kau ni apa namanya, munafik lah, kafir lah. Faham? Dengan mukanya itu. Faham? Dia dengan dajjal pun tidak dapat beza. Jelas? Jadi jangan begitu, jangan fitnah. Gala syair, penyair berkata, Anil mar'i la tas'al wa absir garinahu. Okey? Dia kata apa? Jangan kau bertanya tentang bagaimana kabar si fulan. Bagaimana si fulan tu? Jangan tanya. Fa innal karina bil mugarin yaqtadi. Okey? Cukup kau tahu siapa kawannya. Paham? Macam begini, kita mau tanya. Kau punya pandangan tentang si Amin tu macam mana? Apa pandanganmu tentang si Amin? Tak payah fikir. Tengok siapa kawan-kawannya. Dia berkawan dengan siapa? Macam mana kawannya? Begitulah dia. Kalau kawannya datang majlis ilmu rajin, dia pun begitulah. Paham ni? Kalau kawannya jenis yang suka buat maksiat, suka tipu orang, suka itu, suka ini, suka fitnah, lebih kurang lah tu dengan dia. Faham? Sebab apa tadi? Al-mar'u ala dini khalili. Seseorang itu berdasarkan agama kawannya, perangai kawannya. Mafhum? Okey? Fa in kana dha syarrin fajannibhu sur'atan. Okey? Wa in kana dha khairin fagarinhu tahtadi. Kerana setiap orang itu pasti mengikut kawannya. Bila kawannya durhaka, apa? Ini dia bagi tips. Bila kawannya durhaka, maka jauhilah segera kawannya itu. Okey? Bila bagus budi kawannya, maka rangkullah kawannya itu. Tadi bahagialah buat anda. Faham ni? Sikit lagi. InsyaAllah. Wa unshittu la tasbahil kaslana fil halati kam salihin li fasadi akhra nafsuhu yafsudu. Kau ni bernafsu betul. Balik nafsu. kam salihin li fasadi akhra yafsudu. Adwal balidi ilal jalidi sari'atun. Kal jamri
كالجمر يوضع في الرماد فيخمد. وقال النبي Okey. Assalamualaikum. Okey, syair. La tashabil kaslana fi halati. Okey? Nah, syair ini apa? Wa unsyidtu. Apa maksudnya? Syair ini dinasyidkan. Paham? Syair ini dinasyidkan. Dinasyidkan kepada siapa? Kepada diriku. Dia kata apa? La tashabil kaslana fi halati. Kam salihin bi fasadin akhar yafsudu. Ya, Pak? Jangan kau teman orang yang pemalas. Jangan berkawan dengan orang yang pemalas. Karena apa? Kam salihin bi fasadin akhar yafsudu. Karena berapa banyak orang yang soleh rosak karena berkawan dengan orang yang malas. Paham nih? Adwal balidi ilal jalidi syari'atu. Maksudnya apa? Kal jamri yudha'u fir ramadi fayakhmudu. Okey? Maka hendaklah kita hindari semua tingkah lakunya banyak orang yang soleh menjadi rosak kerana asbab daripada kawannya yang itu. Okey? Menjalar, merebak kebodohannya kepada orang yang pandai dengan terlalu cepat. Okey. Qala Nabi alaihi salatu wassalam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam. Illa anna abawahu yuhawidani. Illa anna abawahu yuhawidanihi. Gedi pula kau sini Aisyah. Betul. Yuhawidanihi wa yumajjisanihi. Wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Al-hadithu yuqala fil hikmati. Okey. Apa maksud hadis Nabi tadi? Semua apa? Setiap kanak-kanak yang dilahirkan itu fitrah Islam. Paham nih? Dan ibu kedua orang tuanya lah yang akan menjadikannya Yahudi, Majusi ataupun Okay, sikit lagi habiskan. Wa yugalu fil hikmati bil farisiyah. Antum baca dengan bahasa Farsi. Okey? Ya ribadi. Ya robat battar buda azim beribat. Ya robat battar buda ma robat bibat. Bihaqi dhati bakillahi samad. Ya ribat arat tarasu'i hajim. Baroni kurkira tayaji na'im. Maksudnya apa? Tengok ni ya. Dengar betul-betul. Dengar betul-betul nih. Okey? Ya rabat battar buda azam ma ribat. Dia kata apa? Kawan yang jahat tu lebih berbahaya daripada ular yang berbisa. Faham Snawi? Okey? Kawan yang jahat lebih berbahaya daripada ular. Okey, Ismail jauhkan. Bihaqqi dzati baqillahi samad. Demi Allah yang Maha Tinggi dan yang Maha Suci. Maknanya dia bersumpah atas nama Allah, kawan yang jahat tu lebih berbahaya daripada ular. Ular kalau jumpa dengan dia, ular selenda menjadi ular. Paham? Ular pun selenda jadi ular. Paham nih? Kalau jumpa dengan dia. Kemudian apa? Ya ribat arattar asu'il hajim. Kawan yang jahat akan mengheretmu ke neraka Jahannam. Okey? Barni kukira apa sudah ku cakap nih? Tayawi naim. Okey? Ambillah kawan yang bagus kerana kawan yang bagus akan mengajakmu ke syurga naim. Faham? Jadi antum cari kawan yang mengajak kepada naim, bukan mengajak kepada jahim. Faham nih? Confirm sih Nabi buat status ni. Cari kawan yang naim, bukan yang jahim. Wah. Wagil. Sekali lagi. In kunta tabaghil ilma min ahlih aw shahidan yukhbiru an ghaibih. Iyana. Fa'tabir al-ardha bi asma'iha wa'tabir sahibu bi sahibi. Apa maksudnya?
Apa maksudnya? Bila mana engkau ingin mengambil ilmu daripada ahlinya, okey? Au syahidan yukhbiru an ghaibi, ataupun ingin mengetahui perkara yang rahsia dan ingin memberitakannya. Faham? Apa lagi? Fa'tabirul arda bi asma'iha. Maka petiklah pelajaran tentang bumi daripada namanya. Wa'tabir sahiba bi sahibi, dan petiklah pelajaran tentang seseorang daripada temannya. Faham ni? Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Jadi selesai sudah fasal kita yang ketiga tentang memilih guru, memilih rakan dan juga memilih Nah, kita akan masuk dalam fasal yang keempat, bagaimana menghormati ilmu dan juga ulama. Okey, hormat kepada ilmu dan juga ulama. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Wa tadhakkura wa tadhkir. Wa naf'a wal intifa'. Wal ifada wal istifada. Wad du'a ila al huda. Wad da'wa 'ala al khair. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.